4 jam 4 petang nanti ke semua 31 stesen bagi sistem rel yang paling moden dan terbaru di dunia ini akan membuka pintu kepada seluruh rakyat dan pengguna pengangkutan awam di Malaysia. Ya, ini pertamanya hari ini daripada 4 sampai malam free. Dan bagi meraihkan pencapaian sejarah ini, saya dengan sukacitanya mengumumkan bahawa diskaun sebanyak 50% akan diberikan kepada semua pengguna MRT, LRT, monorail dan BRT bermula dari hari esok 18 Julai hingga Hari Merdeka 31 Ogos.